أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم يسر ولا تعسر، اللهم يسر ولا تعسر، اللهم يسر ولا تعسر. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. الحمد لله، شكر كهدرة الله سبحانه وتعالى karena dengan limpah kurnia, rahmat, kasih sayang dan inayah daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, pada pagi yang mulia lagi penuh keberkatan ini, kita sama-sama dapat dihimpun dan dikumpulkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Sebentar tadi kita semua diizinkan untuk sama-sama salat subuh secara berjamaah, alhamdulillah. Dan sekali lagi kita diizinkan untuk sama-sama berkumpul di dalam majlis ilmu pada pagi ini. Mudah-mudahan senantiasa diberikan rahmat dan keberkatan dari sisinya. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin hadirat, muslimin muslimat yang dirahmati sekalian. Tujuan kita berada pada pagi ini ialah sama-sama untuk mengambil iktibar dan mengambil pelajaran daripada sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebelum kita terus ke pangkal persoalan dan tajuk mengenai konspirasi. Suka saya membacakan firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Anfal merujuk ayat yang ke-30. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa idh yamkuru ketika mana musuh-musuh Allah iaitu kafir-kafir Quraisy, mereka merancang, mereka beragenda, mereka berkonspirasi ke atasmu wahai Muhammad. Liusbituka, apa perancangan dan agenda yang mereka nak buat, apa yang mereka nak konspirasikan ke atas diri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Liusbituka, sama ada mereka akan mengikat dan menangkap kamu. Bahkan kalimah ataupun lafaz al-isbat jauh lebih daripada makna ikat, jauh lebih daripada makna tangkap, bahkan sampai kepada makna memenjarakan. Au yaqtuluka, sama ada mereka akan menamatkan riwayat kamu, mereka akan bunuh kamu wahai Muhammad. Au yukhrijuka, ataupun mereka akan menghalau dan mengusir kamu, merujuk kepada usir Nabi daripada bumi Mekah, tanah tempat tumpah kelahiran Nabi. Wayamkuruna wayamkurunallah, mereka melakukan agenda dan konspirasi mereka, tetapi Allah juga mempunyai agenda dan perancangannya yang tersendiri. Wallahu khairul makirin,
Dan Allah lah sebaik-baik perancang, sebaik-baik yang mengatur segala sesuatu.